Selamat kembali ke City Boy Liu channel saya ini. Dalam video ini saya nak tunjukkan macam mana nak guna mesin untuk buat telur sepenuh masak. Saya guna 4 biji telur, tuang 40 ml air pada mesin. Inilah mesin 8 boiler atau 8 steamer yang boleh dibeli dari secara online. Letak telur, mesin ini boleh buat telur sampai 7 biji. Kalau 7 biji atau 1 biji pun guna 40 ml air. Tutupkan penutup, buka bekalan elektrik. Itu putar itu tombol mesin pada steamer. Tunggu sampai 7 minit. 7 minit kemudian bolehlah tutup sahaja bekalan elektrik tanpa perlu tunggu sampai dia keluar bunyi. 7 minit cukup, tutupkan elektrik. Itu sahaja. Tutup. Jangan tunggu sampai keluar bunyi. Itu bahaya dah. Lepas ni, boleh enjoy telur sepenuh masak anda. Kalau anda suka video saya, ingat subscribe channel saya. Bye.